Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Selamat datang ke C4D Malaya. Saya Rosli Abdul Ghani. Di sini seterusnya kita akan kongsikan pula antara kaedah serta teknik asas bagi penghasilan kesan khas animasi MoGraph 3D di dalam persekitaran aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23, yang mana kali ini Kali ini akan melibatkan kepada sokongan penggunaan unsur objek lakaran garis dan spline path di dalam Cinema 4D Release 23 kali ini, dan juga yang turut melibatkan penggunaan unsur objek MoGraph dari jenis cloners, tracers, fungsi effector, dan juga sokongan sistem fill dan fall-off serta objek hash dan juga kesan particle effects serta unsur objek 3D volume box cell. Kesemuanya dapat diintegrasikan bersama dengan hasil lakaran garisan spline path di dalam Cinema 4D Release 23 kali ini. Baiklah, di sini sekarang kita lihat dulu contoh bagi ini dia hasil kesan lakaran garisan spline path yang mana dapat kita ubah kepada kesan animasi MoGraph 3D dinamik dengan menggunakan pelbagai jenis unsur objek MoGraph 3D di dalam Cinema 4D Release 23 kali ini. Baiklah, di sini sekarang kita pergi kepada persekitaran aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 yang di sini dari satu file projek yang baru. Di sini pertama sekali dari pilihan unsur objek 3D primitif yang di sini kita pilih unsur objek primitif dari jenis platonik. Dan dari objek platonik yang ada di sini melalui tab bagi attribute editor yang di sini kita bolehlah memilih mana-mana jenis unsur objek platonik yang hendak kita gunakan di sini. Sebagai contoh kita pilih dari jenis iCursor, dan kemudiannya kita perlu animasikan objek platonik tersebut dengan unsur objek vibrate text, yang mana kita perlu klik kanan pada objek platonik tersebut, pergi kepada kategori animation text dan masukkan satu fungsi vibrate text. Ini dia vibrate text, dan di sini sekarang kita cuba klik pada butang play, dan dari objek vibrate text yang di sini kita aktifkan fungsi position. Dan di sini kita masukkan ke semua untuk nilai pada paksi X, Y, dan Z kepada 100. Kita aktifkan juga fungsi rotation dan masukkan ke semua nilai paksi X, Y, dan Z kepada 30 darjah. Itu dia. Dan untuk langkah seterusnya di sini kita aktifkan objek platonik tersebut dan kita pergi kepada pilihan objek MoGraph yang di sini, dan kita pilih objek tracer untuk kita mula melihat hasil kesan itu dia. Hasil kesan tracer telah pun disertakan kepada objek platonik kita di sini. Kita cuba ubah nilai bagi vibrate text untuk semua paksi X, Y, dan Z kepada 300. Itu dia untuk kita meluaskan lagi jarak ke semua paksi X, Y, dan Z untuk nilai position tersebut tadi. Baiklah, di sini sekarang kita kecilkan dulu paparan viewport kita di sini, di mana untuk langkah seterusnya dari pilihan lakaran objek spline path yang ada di sini kita pilih unsur objek lakaran garisan spline dari jenis helix, dan dari property tab bagi objek di sini kita tambahkan terlebih dahulu nilai bagi high untuk ketinggian bagi lakaran objek spline path bagi helix tersebut tadi, itu dia. Dan kita kurangkan nilai n start radius, itu dia, dan kita boleh tambahkan nilai bagi n angle, itu dia. Dan seterusnya dari objek spline path objek platonik yang telah kita buatkan di sini tadi, kita letakkan tracer di atas. Dari objek platonik yang di sini klik kanan dan pergi kepada kategori animation text, dan dari sini kita pilih fungsi text bagi align to spline, dan dari tag align to spline melalui ruangan spline path yang di sini kita perlu seret lakaran garisan helix tersebut tadi ke dalam ruangan spline path yang di sini. Dan bila mana kita klik rewind dan klik pada butang play,
kita boleh tentukan hasil kesan animasi. Kita tutup dulu. Dari properti bagi position yang di sini kita dapat tentukan nilai animasi bagi lakaran garisan spline path tersebut, di mana kita letakkan satu keyframe pada frame kosong. Kita klik pada butang option yang di sini untuk kita menyertakan satu fungsi keyframe yang ada di sini. Klik kanan pada properti keyframe tersebut dan pilih fungsi linear, dan kita boleh pergi kepada keyframe yang ke-85, aktifkan fungsi text bagi spline align to spline tersebut, dan kita nyatakan nilai position kepada 100% dan klik pada butang option yang di sini untuk kita memasukkan satu keyframe baru pada frame yang ke-85. Klik kanan pada keyframe tersebut dan pilih fungsi linear. Dan bila mana kita rewind dan kita pilihkan animasi kita di sini, kita dapat melihat itu dia. Hasil garisan spline path dari objek tracer telah pun dibentukkan kepada objek platonic yang mana telah kita animasikan dengan objek fabric text yang ada di sini. Dari objek tracer kita pergi kepada property bagi limit, pilih option bagi from n, dan di sini bolehlah kita nyatakan nilai amount kepada 35, dan itu dia. Dapat melihat hasil lakaran garisan spline bagi objek tracer yang telah dipendekkan sedikit, di mana ini amat menarik sekali. Dan dari sini kita telah pun selesai dengan proses animasi bagi objek tracer tersebut. Dan dari ruangan bagi material manager yang di sini, kita klik pada butang create, pilih fungsi material dari jenis hair material, dan kemudiannya kita hentikan dulu. Itu dia keyframe kita di sini, dan kita cuba dapatkan angle bagi paparan keyframe kita sedikit. Tekan ke kunci alternate V untuk kita aktifkan fungsi keyframe. Itu dia, dan bolehlah kita masukkan satu objek kamera, aktifkan objek kamera tersebut, dan kita juga boleh menutup paparan kamera itu tadi. Itu dia. Dan dari sini kita cuba seret sumber material hair material kepada objek tracer kita di sini, dan klik kanan pada objek tracer, pergi kepada kategori bagi hair text dan pilih fungsi text bagi render. Dan dari sini kita bolehlah klik pada objek material hair render tersebut, hair shader tersebut, dan dari sini bolehlah kita nyatakan nilai warna yang hendak kita gunakan di sini. Sebagai contoh, warna pertama, dan klik pada bahagian tengah di dalam slot gradient kita sini untuk kita menambahkan satu slot warna yang baru, dan nyatakan nilai warna yang dikehendaki. Itu dia. Dan untuk warna yang terakhir yang di sini, kita klik sedikit ke dalam, itu juga dengan slot warna tersebut, dan klik pada slot warna terakhir yang di sini, dan kita pilih warna ketiga yang hendak kita gunakan di sini. Dan seterusnya klik pada butang OK dan nyatakan nilai brightness kepada 155. Dan dari property color bagi ruangan channel color yang di sini, klik kanan pada property color dan pilih copy, dan kita aktifkan fungsi backlit color, dan dari property color klik kanan dan pilih paste. Tukar fungsi blend mode kepada hard light. Dan dari sini juga kita boleh pergi kepada property bagi illumination dan nyatakan nilai strength kepada 255. Dan dari property thickness pula kita boleh nyatakan nilai root, iaitu pangkal bagi objek hair kita sini kepada 0.5, dan hujung pada objek hair tersebut kepada 8 cm. Dan dari lakaran garisan curve yang di sini, kita boleh nyatakan bentuk curve yang hendak kita gunakan kepada objek material hair shader kita di sini. Dan kita tutup fungsi material detail, dan bila mana kita klik pada butang render view, itu dia, kita dapat melihat hasil lakaran garisan spline path dari objek tracer telah pun dilakukan proses rendering dengan menggunakan objek material dari jenis hair shader kita di sini. Dan bila mana kita klik pada butang render to picture view, itu dia, kita tidak akan dapat melihat hasil garisan kesemua lakaran garisan spline path dari objek material hair shader tersebut, di mana di sini kita perlu tukarkan objek tracer yang di sini kepada fungsi objek bagi alembic cache, dan kita hanya perlu klik kanan pada objek tracer yang ada di sini, dan dari ruangan menu yang telah dikeluarkan kita pilih fungsi bake as alembic,
dan kemudiannya Cinema 4D akan menghasilkan kepada kita. Itu dia, klik pada butang OK. Satu fungsi tracer yang mana telah pun disimpan di dalam satu objek bit cache dari objek tracer yang kita buatkan di sini tadi. Itu dia. Dan di sini kita hanya perlu salin kedua-dua fungsi text yang ada dari objek tracer kepada objek bit cache yang ada di sini dengan menekan butang control, dan bila mana kita klik pada butang render to picture view, kali ini kita akan dapat melihat hasil kesan rendering bagi objek tracer yang mana telah menggunakan fungsi material shader bagi shader tersebut. Jadi akan dilakukan proses rendering dengan betul. Dan untuk langkah seterusnya, dari property bagi render setting yang di sini, dari property output kita boleh pilih jenis output preset yang hendak kita gunakan di sini. Sebagai contoh HDTV 1080. Dan dari butang effects yang di sini kita masukkan satu fungsi effects bagi ambient occlusion, tekan nilai bagi maximum array length kepada 10 dan contrast kepada 55, dan klik sekali lagi pada butang effects dan masukkan satu fungsi denoiser, serta klik sekali lagi dan masukkan unsur kesan khas bagi objek glows. Dan dari sini untuk ciri-ciri terbaru bagi Cinema 4D Release 23, kita disediakan dengan satu sokongan bagi kesan khas Magic Bullet Looks, yang mana bila mana kita aktifkan dan kita klik pada butang Open Magic Bullet Looks, dari sini kita akan dapat memilih ini dia, pelbagai pilihan fungsi preset dari pelbagai jenis kategori kesan khas, komposisi akhir yang mana dapat kita gunakan terus kepada persekitaran Cinema 4D Release 23 kali ini. Dan di sini bolehlah kita memilih mana-mana jenis fungsi preset yang kita kendaki, dan dari property bagi anamorphic flash kita kurangkan nilai boost kepada -4 dan threshold kepada 2. Dari ruangan property bagi mid pula kita masukkan satu fungsi effects bagi jenis star filter, dan dari objek star filter yang di sini kita kurangkan nilai size kepada 1 dan boost kepada -2, threshold kepada 2, dan kita klik pada butang OK. Dan sekarang kita tutup panel render setting kita di sini. Dari property menu viewport yang di sini, pilih fungsi option dan aktifkan fungsi magic bullet legs. Itu dia kesan khas bagi komposisi akhir dari magic bullet legs telah pun dipamerkan kepada kita di dalam viewport kita di sini, dan klik pada butang render view. Itu dia, untuk kita melihat hasil kesan rendering yang lebih pantas dengan hasil kesan khas sebagai komposisi akhir dari fungsi effects Magic Bullet Looks telah pun dimasukkan kepada objek tracer kita sini. Di sini kita perlu cuba klik rewind dan mainkan sekali lagi hasil animasi kita sini. Itu dia. Kita perlu dari objek kamera yang di sini, kita tekan ke kunci Ctrl G untuk kita grupkan objek kamera tersebut ke dalam satu objek line yang baru. Dari objek line yang ada di sini, menerusi kategori bagi animation text, pilih fungsi text bagi target, dan dari objek text bagi target yang di sini kita nyatakan fungsi platonic sebagai target kepada fungsi dari ruangan objek target yang di sini, dan diklik pada fungsi option yang ada dari butang hijau di sini untuk kita menutup paparan objek platonic tersebut, dan aktifkan objek kamera kita di sini. Dan bolehlah kita tentukan paparan viewport di sini untuk kita melihat hasil kesan animasi dari objek kamera yang mana telah kita buatkan di sini tadi. Dan klik pada butang rewind, tekan play, dan itu dia hasil kesan animasi yang mana telah kita sasarkan kepada objek kamera tersebut dengan menggunakan fungsi text bagi target yang telah kita buatkan di sini tadi. Itu dia. Di sini kita aktifkan objek kamera dan kita boleh posisikan kepada posisi viewport yang kita hendak gunakan di dalam viewport kita sini. Itu dia. Dan kita juga boleh perbentukan lagi dan besarkan sedikit lagi. Okey.
Okey. Dan kita salin objek kamera yang di sini dan dari aktifkan objek kamera yang telah kita buatkan di sini tadi pada penghujung frame kita di sini. Kita perlu keluarkan dari group null yang ada di sini dan dari penghujung frame. Itu dia. Kita cuba dapatkan posisi angle yang hendak kita gunakan sebagai frame akhir di dalam viewport kita sini. Itu dia. Dan sekarang pilih kedua objek kamera yang telah kita buatkan di sini tadi. Dari pilihan objek kamera yang ada di sini, pilih fungsi kamera bagi kamera morph. Kita tutup paparan kamera tersebut dan aktifkan fungsi objek kamera morph yang ada di sini. Dan di sini kita perlu tentukan fungsi kamera kita namakan kamera yang pertama sebagai kamera kosong, dan dari fungsi tag bagi kamera morph kita perlu pastikan kamera kosong yang pertama dan kamera satu adalah kamera yang kedua. Dan dari objek kamera morph yang di sini bolehlah kita nyatakan nilai blend. Pada keyframe pertama kita letakkan satu keyframe di sini terlebih dahulu. Klik kanan dan pilih fungsi linear dan seret keyframe tersebut pada frame kosong. Dan pada frame selanjutnya, iaitu pada frame ke-85, kita nyatakan nilai blend kepada 100%. Klik pada butang option yang di sini dan klik kanan pada keyframe tersebut dan pilih fungsi linear. Kita seret keyframe itu tadi kepada frame yang ke-85 itu dia. Dan sekarang bila mana kita klik pada butang play, kita akan dapat melihat kesan transisi di antara dua objek kamera kosong dan kamera satu telah pun dianimasikan dari objek kamera morph yang kita ada di sini sekarang. Itu dia, amat mudah dan amat menarik sekali. Itu dia. Klik pada butang render view untuk kita melihat itu ya hasil kesan animasi yang telah kita buatkan setakat ini. Dan satu lagi kaedah yang dapat kita gunakan di sini adalah untuk kita mencipta objek geometri dari hasil lakaran garis dan tracer yang ada di sini, di mana apa yang kita perolehi sekarang adalah paparan dari objek material shader bagi shadow yang telah kita masukkan kepada objek Alembic yang ada di sini. Untuk itu di sini kita perlu satu lakaran garisan spline dari jenis N-side, dan dari objek spline N-side yang di sini tekan alternate dan kita pilih fungsi generator dari jenis sweep dan kita letakkan ke bawah dan masukkan fungsi tracer di bawah dari objek N-side kita di sini. Dan dari property objek N-side kita kurangkan nilai radius kepada 10. Dan itu dia. Kita kini telah memperolehi satu permukaan objek geometry mesh dari hasil kesan sweep yang telah kita buatkan hasil dari lakaran garisan objek tracer yang ada di sini. Dan dari objek sweep kita pergi kepada property bagi detail yang ada di sini. Pertama sekali di sini kita bolehlah nyatakan nilai rotation untuk kita putarkan sedikit hasil permukaan geometri mesh yang telah kita buatkan dari fungsi generator bagi sweep itu tadi. Itu dia, kita dapat melihat hasil kesan rotation. Dan yang keduanya kita dapat tentukan nilai scale. Itu dia, untuk kita kecilkan sedikit bahagian hujung belakang pada objek sweep yang telah kita buatkan dari objek tracer yang ada di sini. Itu dia, amat menarik sekali. Dan kita cuba klik pada butang play untuk kita melihat hasil kesan animasi bagi objek. Itu dia, menarik sekali. Objek sweep yang telah kita buatkan di sini. Dan di sini seterusnya kita bolehlah masukkan satu objek sky beserta satu objek background. Kita letakkan objek sky di bawah dari objek kamera dan objek background di bawah dari objek sky. Dan di sini kita buka pula panel dialog bagi content browser menerusi pautan menu window content browser. Dan di sini bolehlah kita kita pergi kepada kategori preset dan dari jenis backdrop, dari sub kategori bagi backdrop bolehlah kita memilih mana-mana jenis paparan image latar background yang hendak kita gunakan di sini. Dan yang keduanya kita boleh memilih fungsi material. Ini dia, dari jenis kategori pertama sekali dari jenis glass, kita seret mana-mana sumber material yang hendak kita gunakan di sini. Itu dia. Dan seterusnya dari kategori bagi liquid
dan kita pilih mana-mana sumber materi yang hendak kita gunakan ke dalam komposisi 3D Cinema 4D kita kali ini. Dan untuk langkah seterusnya, klik pada butang search yang ada di sini dan kita cari paparan media file image HDR untuk kita jadikan sebagai unsur sumber pencahayaan HDR di dalam komposisi 3D kita kali ini. Diklik di dalam panel material editor dan dari objek material yang baru yang dibuatkan di sini, diklik pada material tersebut, tutup fungsi reflectance dan juga color, tekan fungsi luminance, tekan nilai brightness kepada 255, dan dari property texture yang ada di sini, menerusi panel dialog material browser yang ada di sini, content browser yang ada di sini, kemudianlah kita memilih mana-mana objek ataupun media image HDR yang hendak kita jadikan sebagai sumber pencahayaan HDR. Syarat pada media image HDR tersebut kepada ruangan property bagi tekstur yang ada pada saluran channel luminance bagi sumber material shader yang hendak kita sertakan kepada ini dia syarat kepada objek sky yang telah kita masukkan di sini tadi. Dari objek sky yang di sini, klik kanan dan pergi kepada kategori text bagi render text dan pilih fungsi tag bagi compositing, dan di sini kita tutup fungsi option bagi scene by camera. Dan sekarang kita bolehlah cuba menyeret mana-mana material translucent material yang ada di sini untuk kita sertakan kepada objek sweep. Dan sekarang bila mana kita klik pada butang render view, kita akan dapat melihat hasil kesan rendering yang amat menarik sekali. Hasil dari pencahayaan HDR serta penggunaan unsur sumber material dari objek material glass dan juga kesan objek material hair shaders yang telah kita masukkan di sini. Dan di sini juga kita boleh klik pada butang render setting sekali lagi, dan dari butang efek kita masukkan satu fungsi efek dari jenis glow dan nyatakan nilai glow yang hendak kita gunakan di sini. Dan seterusnya di dalam ruangan render setting kali ini kita juga dapat menyertakan fungsi efek sebagai color correction, yang mana fungsi color correction yang ada di sini menyamai hasil kesan ataupun proses color correction yang dapat kita lakukan di dalam aplikasi penyuntingan image seperti Photoshop, di mana kita dapat tentukan nilai-nilai ataupun proses pembetulan warna, yang mana melalui properti bagi saturation dan juga brightness serta fungsi kontras yang mana dapat kita tentukan satu persatu di sini beserta dengan fungsi bagi gambar dan sebagainya lagi. Paling penting adalah penggunaan fungsi lakaran garis dan curve yang ada di sini, di mana dapat kita tentukan fungsi highlight serta fungsi mid range bagi hasil kesan rendering kita di sini, serta fungsi shadow yang mana dapat kita tentukan melalui kesan khas bagi color correction hanya di dalam panel render setting di dalam persekitaran Cinema 4D release 23 kali ini. Dan sekarang bolehlah kita cuba klik pada butang render view untuk kita melihat hasil kesan rendering akhir yang bakal kita hasilkan seterusnya di sini nanti. Itu dia amat menarik sekali. Dan di sini saja kita dapat melihat hasil kesan pencahayaan HDR yang mana telah itu dia amat cantik sekali, hasil kesan liquid ataupun objek glass yang telah kita masukkan di sini. Dan untuk langkah seterusnya kita cuba klik pada butang render to picture view untuk kita melihat hasil rendering akhir yang mana telah kita buatkan kepada objek ataupun kepada komposisi 3D bagi lakaran garisan spline path yang mana telah kita buatkan dari objek tracer dan juga permukaan geometri yang tidak kelihatan di sini, di mana objek geometri yang ada di sini kita cuba tukarkan objek tracer yang ada di sini dengan objek Alembic ke dalam silap, bukan copy, kita perlu alih objek tracer yang di sini dan salin objek Alembic cache ke dalam dengan lakaran garisan bagi
property generator bagi sweep, dan sekarang klik pada butang render to picture view untuk kita ini dia melihat hasil kesan permukaan geometri yang mana telah dibentuk dari fungsi objek generator bagi sweep di sini tadi. Itu dia, amat menarik sekali. Kita tunggu sekejap sehingga keseluruhan proses rendering tersebut berakhir. Ini amat pantas kerana objek material shader bagi hair shader amat laju untuk dilakukan proses rendering. Di sini kita perlu tambahkan sedikit subdivision bagi membuang kesan-kesan yang bersegi-segi di sini, di mana untuk kesan denoising dan juga kesan bagi magic bullet looks akan disertakan seterusnya di sini nanti, yang mana akan memberikan hasil kesan glow kepada komposisi ataupun fungsi proses render akhir kita di sini. Dan di sini dari objek sweep tekan butang alternate dan kita masukkan satu fungsi objek bagi subdivision untuk kita melicinkan lagi permukaan geometri dari objek geometri bagi sweep yang telah kita buatkan dari lakaran garisan objek tracer yang mana telah kita tukarkan kepada fungsi objek Alembic Cache dari langkah sebelum ini tadi. Itu dia, ianya telah dikurangkan sedikit kesan lakaran garisan telah dikurangkan sedikit, di mana kita juga boleh menambah nilai bagi subdivision yang di sini untuk kita dapatkan hasil kesan lakaran garisan spline path yang lebih smooth dan licin lagi. Kerana itu dia, kita akan dapat melihat hasil kesan rendering yang amat cantik. Itu dia, telah pun dikurangkan sedikit. Dan hanya setakat itu sajalah sedikit perkongsian ringkas bagi kaedah asas penggunaan lakaran garisan spline path di dalam persekitaran aplikasi Maxon Cinema 4D Release 2023 kali ini, yang mana turut melibatkan penggunaan pelbagai jenis unsur objek MoGraph dari jenis tracer dan pelbagai objek 3D primitif lain serta fungsi generator bagi sweep, yang mana kita juga turut tukarkan fungsi tracer yang di sini kepada fungsi objek Alembic Cache yang kemudiannya telah kita sertakan bersama dengan paparan sumber material bagi hair shaders dan kesan pencahayaan HDR serta fungsi preset dari pelbagai jenis preset glass dan juga liquid dari panel dialog bagi content browser yang ada di dalam persekitaran Maxon Cinema 4D Release 23 kali ini. Jadi hanya setakat itu sajalah yang dapat kita kongsikan untuk kali ini. Sila pastikan untuk kita mendapatkan contoh-contoh media file image serta paparan media video yang mana telah kita lakukan proses rendering akhir dari pelbagai jenis media hasil kesan eksperimen yang amat menarik dari objek lakaran spline path yang mana telah menggunakan pelbagai jenis unsur objek MoGraph seperti tracer, cloners dan juga fungsi objek kesan khas bagi particle effects dan fungsi objek bagi 3D volume voxel di dalam aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 kali ini. Jadi hanya setakat itu sajalah perkongsian ringkas kita kali ini. Diharapkan ianya akan dapat memberikan kita manfaat serta sedikit informasi untuk kita dapatkan idea bagi mencipta sendiri hasil kesan khas lakaran garisan spline path dan animasi objek MoGraph 3D yang amat dinamik dari penggunaan objek-objek MoGraph serta fungsi sumber material dari jenis shaders dan pencahayaan HDR serta sumber pencahayaan 3D serta pelbagai pilihan fungsi preset yang mana dapat kita pilih dari preset material di dalam dengan panel content browser item di dalam Cinema 4D Release 23 kali ini. Dan di sini sekarang adalah antara beberapa contoh hasil kesan rendering akhir yang mana telah kita lakukan pelbagai hasil eksperimentasi dengan menggunakan lakaran objek spline path serta beberapa objek
3D yang dapat kita perolehi dari kandungan panel dialog bagi content browser item di dalam S5 4D Release 23 kali ini. Untuk itu diharapkan sekali lagi sedikit perkongsian yang telah kita sama-sama ikuti sini akan memberikan kita manfaat dan ilmu untuk kita adaptasikan ke dalam hasil komposisi 3D yang bakal kita hasilkan sendiri di dalam aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 kali ini. Untuk itu sila pastikan untuk kita dapatkan produk-produk DVD yang mana telah disediakan sebanyak 5 siri DVD video tutorial berserta paparan media e-book dan e-Mac PDF bagi aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 yang mana di sini dapat kita pelajari pelbagai teknik untuk mencipta hasil kesan khas visual cinematics dan juga animatic title sequence di dalam Cinema 4D Release 23 dari keluaran 5 produk DVD dan paparan media video tutorial yang ada dari produk DVD kali ini. Dan jika kita berminat, kita juga boleh sertai siri bengkel khusus bagi sokongan siri-siri kemas kini terbaru produk aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 yang mana kini sedang berlangsung di siri digital Kota Baru sepanjang Oktober dan Disember pada tahun ini. Jadi untuk itu diharapkan sekali lagi apa yang telah kita kongsikan sini akan memberikan manfaat kepada kita semua. Dan akhir sekali sila pastikan untuk kita mendapatkan pelbagai paparan media video sampel yang boleh kita dapatkan dari pautan link yang telah disediakan kepada kita di sini kali ini. Untuk itu sekali lagi terima kasih kerana sudah berkongsi masa, minat dan kesungguhan untuk sama-sama kita mengikuti siri video tutorial ringkas kali ini. Dan untuk itu sekali lagi saya Rosli Abdul Ghani. Sekian, terima kasih. Wassalam.